data-data pelanggan ini daripada bekas staf saya yang khianat ataupun mungkin diberi suapan oleh beliau untuk beliau mendapatkan maklumat-maklumat tersebut. Jutawan Hartanah Azlan Al-Amin pada hari ini membuat laporan polis ke atas beberapa individu di Balai Polis Jerteh berhubung dakwaan yang dilemparkan ke atas dirinya. Sebelum ini, sekumpulan individu dipercayai hadir ke Balai Polis Jerteh untuk membuat laporan terkait jual-beli tanah. Antaranya ialah berhubung dengan kenyataan-kenyataan fitnah dia, yang pertama terhadap saya sendirilah, yang menunjukkan saya ni memberi gambaran kepada orang ramai bahawa saya ni seorang penipu, penunggang agama dan seorang yang tidak jujur. Okey, jadi dalam pada itu juga Cik Wan Al-Kazam ni melalui FB beliau, beliau telah menyebarkan maklumat-maklumat daripada pembeli-pembeli tanah saya, yang mana saya mengesyaki beliau memperolehi data-data pelanggan ini daripada bekas staf saya yang khianat. Okey? Ataupun mungkin diberi suapan oleh beliau untuk beliau mendapatkan maklumat-maklumat tersebut. Kerana jika tidak, tidak mungkin maklumat-maklumat itu akan dapat diperolehi oleh Cik Wan Al-Kazam. Jadi Cik Wan Al-Kazam apabila beliau dapat data-data saya secara tidak betul dan secara khianat, beliau menyebarkan, data-data maklumat pelanggan saya ni di FB beliau. Okey. Dan ini menyebabkan data-data tersebut tersebar luas dan membahayakan identiti ataupun keselamatan peribadi pelanggan-pelanggan saya. Jadi saya buat report berkenaan perkara tersebut. Dan kita buat report juga terhadap Cik Wan Al-Kazam pada hari ini kerana seorang daripada pengurus saya Cik Syafiq Rahim ni, yang mana Cik Wan Al-Kazam juga telah membuat satu posting di FB beliau yang memberi satu ugutan ancaman jenayah kepada pengurus saya ini, dan hari ini saya datang bersama dengan pengurus saya ini untuk buat laporan polis terhadap jenayah, ugutan jenayah tersebut oleh Cik Wan Al-Kazam. Dan pengurus saya ini juga, yang kedua juga, iaitu Cik Amirul Ashraf, yang mana beliau merupakan salah seorang daripada pembeli tanah ini juga, yang mana data beliau selaku pembeli juga telah dibocorkan secara meluas oleh Cik Wan Al-Kazam di Facebook Cik Wan Al-Kazam. Jadi pada hari ini saya datang ke Balai Polis Jerteh dengan ditemani oleh dua orang peguam saya, Puan Suryani dan Puan Hayat. Kita buat report polis terhadap Cik Wan Al-Kazam dan kita meminta, memohon serta mendesak pihak polis membuka kertas siasatan dan menyiasat Cik Wan Al-Kazam atas kenyataan-kenyataan yang beliau keluarkan, baik dari sudut kenyataannya berusul fitnah ataupun kenyataannya berusul ugutan. Okey. Ini laporan buat hari ini? Okey. Hari ini kita ada dua laporan pada hari ini dan dua laporan beberapa hari lepas. Okey. So laporan apa mengikut question apa? Sama malu ke ataupun ini jenayah? Session. Kedua-duanya. Sebab kita melihat kepada ugutan Cik Wan. Disebabkan kita melihat kepada ugutan Cik Wan, ada yang berbau fitnah dan ada yang berunsur jenayah. Jadi kita buat dua report yang mana kita minta polis siasat selain di bawah seksyen tentang fitnah dan juga jenayah. Semin apa yang sama malu apa? Sama malu. Sejak sama malu ada amount tak kalau nak tutupkan daripada apa? Pada lah. Buat sendiri. Kita akan berserahkan sepenuhnya kepada kita. Telah hantar LOD kepada Cik Wan Al-Kazam dan seterusnya kita akan proses mahkamah. Ada tak minta permintaan apa, mohon maaf daripada Cik Wan ke?
sehingga ke hari ini tidak ada permintaan maaf daripada Cik Wan Al-Khazam. Bahkan dia berterusan dan makin banyak mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang boleh mengaibkan dan memalukan saya. So nanti dekat apa? Mungkin selepas ini dapat untuk dapatkan perintah mahkamah untuk mendesak Cik Wan apa? Jika pos-pos dekat apa? Sosial media ke? Okay. Ada tak? Kita akan memohon kita ke Wan. Kita akan buat satu permohonan ya, junction. Menahan tu, stop daripada mereka, daripada terus menyebabkan fitnah terhadap buat apa, Azad Allah. So sebenarnya apa tindakan selanjutnya, pasal dengar-dengar ada kedekat apa, mahkamah tinggi pun dah ada apa, buat apa, nak minta apa, yang beri saman. Kita akan memfailkan risaman itu di Mahkamah Tinggi dalam masa terdekat ini. Langkah yang pertama, kita telah hantar LOD, Letter of Demand, dan kita akan mengambil tindakan lanjut dengan memfailkan risaman di Mahkamah Tinggi terhadap Cik Wan Al-Khazam. Menurut Azlan, data pembelian tanah dan maklumat-maklumat sulit pembelinya juga telah dibocorkan oleh seseorang individu dan beliau hadir ke balai polis untuk membuat laporan serta berharap pihak polis membuka kertas siasatan dan menyiasat kenyataan-kenyataan yang didakwa berunsur fitnah dan ugutan. Azlan berkata, maklumat peribadi tersebar luas dan boleh membahayakan keselamatan pelanggannya dan kerana itu beliau hadir membuat laporan polis pada hari ini.